Golf Big Hole diperkenalkan di Club Golf Bangla dan Putrajaya. Istimewanya, lubang golf dalam kejayaan ini berdiameter bukan gandang-gandang yang biasa. Jika kebiasaannya diameter lubang golf berukuran 4 inci, sebaliknya big hole bersaiz 8 inci. Meskipun dilihat mudah, cabarannya berbeza di mana format frostball digunakan. Selaku kelab golf pertama di Malaysia yang memperkenalkan permainan itu, Bang Garden turut merancang meluaskannya ke seluruh negara dengan menganjurkan beberapa kejohanan. Ketika ini hampir 80 kelab golf antaranya di Australia, Amerika Syarikat, United Kingdom dan Afrika Selatan telah mempunyai lapangan di Big Hole Golf.